Bersama saya Mastura Malak dalam Rentasan Berita edisi 1615. Antara paparan utama. Adakah kita punya pilihan? Penyasaran subsidi diesel menampakkan hasil positif. Panggillah menantu pulang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketika berucap di Majlis Perhimpunan Bulanan bersama Kementerian Kewangan pada 2 Julai lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan mengulangi peringatan bahawa keterisan yang berterusan akan menafikan hak rakyat yang memerlukan bantuan dan pembangunan prasarana. Beliau berkata keutamaan akan diberikan kepada mereka yang kurang bernasib baik agar dapat bersaing dengan lebih adil demi masa depan. Ikhtiar Kerajaan Madani katanya ialah untuk meningkatkan mutu hidup rakyat dan memerlukan negara melaksanakan dasar-dasar yang tegas. Sebagai contoh, mengawal keterisan sebahagian besar hasil negara dan penyasaran subsidi kepada rakyat. Adakah kita ada pilihan? Tak ada pilihan. Oleh demikian, penyasaran subsidi bantras rasuah, elak ketirisan perlu dilakukan dan bantulah selamatkan negara kita, tegas PMX. Walaupun Anwar ialah pengerusi Pakatan Harapan, sebagai Perdana Menteri, beliau tidak memakai baju parti politik kerana projek pembangunan yang memerlukan peruntukan dana yang besar ini turut dilaksanakan di negeri-negeri yang ditadbir oleh Perikatan Nasional yang dianggotai Bersatu, PAS dan Gerakan. Namun segala usaha Kerajaan Madani itu cuma diperlekeh oleh Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man. Beliau menyifatkan Kerajaan Perpaduan sebagai senduk besar yang tak mengenyang, yang hanya menabur janji tetapi tidak ditepati. Bukan satu, malahan berpuluh janji ini dizahirkan melalui ucapan dan dibukukan dalam buku manifesto pada saban kali pilihan raya diadakan yang akan dilaksanakan oleh mereka jika terpilih menjadi kerajaan. Katanya dalam satu kenyataan baru-baru ini, lapor Malaysia Gazette. Tuan Ibrahim merujuk kepada keputusan kerajaan menetapkan harga diesel di semua stesen runcit semenanjung Malaysia pada kadar RM3.35 bagi setiap liter, iaitu harga pasaran tanpa subsidi bermula 10 Jun. Beliau mencemuh alasan kerajaan menetapkan harga diesel di semenanjung Malaysia pada kadar RM3.35 bagi setiap liter seolah-olah kerugian akibat penyeludupan sengaja diperbesarkan. Dipersembahkan angka bernilai berbilion untuk menakutkan rakyat bahawa langkah kerajaan ini adalah tindakan yang betul. Penyeludupan yang berlaku ini sangat besar kononnya. Jika benar ia berlaku sebesar itu, adakah ianya hanya dipandang sepi oleh pihak berkuasa? Tidakkah ini memberi gambaran bahawa sempadan negara ini sangat mudah dicerobohi? Selamatkah kita ketika ini? Apakah kerajaan hanya mampu berdiam diri tanpa apa-apa tindakan? Sindir Tuan Ibrahim seperti dipetik. Menurut laporan, Tuan Ibrahim berkata sekiranya alasan kerajaan menaikkan harga diesel untuk mencegah penyeludupan, yang perlu diambil perhatian adalah meningkatkan penguatkuasaan serta menekan dan menangkap para penyeludup yang mengkhianati negara, dan bukannya dengan menaikkan harga bahan api itu. Bagi meredakan amarah dan keresahan rakyat, maka kerajaan menjanjikan suatu yang agak luar biasa, iaitu menjamin tiada kenaikan harga barangan, tempelaknya.
Pengarah Komunikasi Angkatan Muda Keadilan Selangor, Dr. Muhammad Fauzi Haji Fadzil membidas kenyataan Tuan Ibrahim yang menyerang Kerajaan Madani dengan mengungkit perkara yang tiada dalam manifesto Pakatan Harapan. Tuan Ibrahim cuba mengungkit berkenaan isu formula menurunkan harga kereta, minyak dan segala perkara yang membebankan rakyat. Perkara yang diungkit ini jika dirujuk kembali dalam manifesto PH2022, tawaran Pakatan Harapan untuk pilihan raya umum ke-15 tiada langsung dinyatakan janji untuk menurunkan harga kereta atau minyak dalam PRU ke-15 itu. Sebaliknya, perkara tersebut ada dijanjikan oleh PAS melalui Manifesto Gagasan Malaysia Sejahtera pada pilihan raya umum ke-14, tegas Muhammad Fauzi dalam satu rencana yang diterbitkan Suara Keadilan dan beberapa media. Beliau juga menyelar pentadbiran kerajaan terdahulu sepanjang tempoh 33 bulan yang dianggotai PAS, namun tiada satu pun daripada janji tersebut mereka tunaikan. Ini PAS cuba menagih janji yang tidak pernah diungkapkan oleh kepimpinan Kerajaan Madani, bidasnya. Beliau mengingatkan Tuan Ibrahim supaya merujuk kepada dokumen-dokumen dasar yang telah diperkenalkan oleh Kerajaan Madani seperti Naratif Ekonomi Madani, Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030, Pelan Hala Tuju Peralihan Tenaga Negara dan Government Teknologi sebelum menyerang kepimpinan Kerajaan Madani sebagai tidak memperkenalkan sebarang formula istimewa melainkan justifikasi untuk membenarkan dasar kerajaan. Kerajaan Madani hadir dengan pelbagai formula baharu yang futuristik melalui dokumen-dokumen berkenaan. Walaupun hasilnya masih jauh untuk dinilai, namun tuduhan bahawa Kerajaan Madani memimpin tanpa memperkenalkan apa-apa idea atau formula baharu adalah tuduhan yang tidak benar, kata Muhammad Fauzi. Benarkah isu penyeludupan diesel ini sekadar cubaan Kerajaan Madani untuk menakut-nakutkan rakyat? Adakah Tuan Ibrahim memiliki data yang mempamerkan sebaliknya? Jika tidak ada, Tuan Ibrahim sudah menjadi seorang penyebar berita yang beliau dengar tanpa disahkan kebenarannya selain ditokok tambah. Islam menyeru setiap individu hendaklah bertanggungjawab dalam segala ucapan dan penyampaiannya. Allah Subhanahu Wa Taala memandang berat terhadap perbuatan seumpama ini. Terdapat banyak hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang memperingati umatnya supaya berhati-hati di dalam menyampaikan sesuatu berita. Antaranya, baginda bersabda yang bermaksud, cukuplah bagi seseorang itu digelar pendusta apabila menceritakan semua yang didengarinya tanpa tabayun. Hadis riwayat Muslim. Percayalah, kita tiada pilihan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegur sikap pihak pembangkang yang mempertikaikan skim penyasaran yang dilancarkan oleh Kerajaan Madani pada 10 Jun lalu. Menurut Anwar, penyasaran subsidi diesel disetujui semua bekas Perdana Menteri sebelum ini. Apa yang jadi masalah ialah cara pelaksanaannya. Namun, penyasaran subsidi walaupun tidak popular dilaksanakan hari ini menunjukkan komitmen, keberanian dan hikmah Kerajaan Madani khususnya Perdana Menteri demi memberi manfaat kepada yang berhak dan bukannya gerombolan mahakaya. Anwar bagaimanapun berpendapat penyasaran semula subsidi petrol RON 95 wajar dilaksanakan sejak dahulu lagi. Kalau tanya saya, subsidi RON 95 patut sudah dilaksanakan lama dahulu, tapi ini tak mudah. Masalah kita hadapi adalah 3.8 juta orang asing guna minyak ini, begitu juga orang kaya. Ini yang mesti dan amat penting untuk kita hentikan. Bagi isu ini, saya tak tolak ansur kerana mereka telah gunakan subsidi sejak berpuluh tahun lalu. Justru bagaimana kaedah kita perlu fikir supaya ia tidak membebankan rakyat, katanya. Anwar menyelar kenyataan pembangkang yang berterusan memanipulasi isu penyasaran semula subsidi diesel. Kononnya ia membebankan rakyat. Apakah penyasaran semula subsidi ini keputusan bijak untuk ekonomi? Semua ahli parlimen setuju walaupun dalam kempen menyatakan tidak bersetuju, bidasnya. Beliau menempelak pembangkang ketika berkuasa pun mereka kata perlu, tetapi kerana tahu kesannya suhu politik yang akan dihangatkan, maka ia tidak dilaksanakan.
Cuma saya sedar daripada aspek pelaksanaannya boleh dipertikai. Ini saya terima. Tetapi yang kita dengar sekarang hanyalah kerajaan zalim. Buang subsidi dan ulangi kempen hari ini perintah, esok minyak turun, sindirnya. Anwar berkata apabila dasar penyasaran subsidi ini disetujui, sepatutnya semua pembangkang menyokong bukan pertikaikan dan mengeksploitasi untuk kepentingan politik peribadi dan puak. Dalam pada itu, Menteri Keuangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan menegaskan tanda awal pendekatan penyasaran semula subsidi diesel baru-baru ini menunjukkan kesan positif dalam mengurangkan ketirisan bahan api tersebut. Beliau menjelaskan bantuan bersasar disediakan antaranya kepada individu daripada kumpulan B40 dan M40 yang memiliki kenderaan diesel diberi bantuan tunai sebanyak RM200 sebulan atau RM2,400 setahun untuk mengurangkan bebanan kenaikan harga barangan runcit. Katanya bantuan berkenaan dianggarkan mencukupi untuk menampung kos tambahan bagi perjalanan harian 75 km merujuk kepada kenderaan diesel biasa seperti lori pickup. Tahap penggunaan ini mencukupi untuk lebih 80% pengguna kenderaan diesel persendirian berdasarkan survei pendapatan dan perbelanjaan isi rumah oleh Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM, ujarnya. Kesimpulannya, Amir Hamzah berkata pendekatan penyasaran subsidi melalui penetapan harga pasaran dan bantuan bersasar mencapai objektif membanteras ketirisan dan pada masa yang sama melindungi rakyat daripada kenaikan kos. Selain itu, pelbagai operasi penguatkuasaan juga akan terus diperkasakan melalui ops kesan, ops catut, ops terjah, ops tiris, ops menu, ops pasar dan ops samar oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN. Semua operasi ini bertujuan membendung sebarang usaha untuk menjejaskan kestabilan bekalan barangan dan perkhidmatan serta mengekang elemen pencatutan harga di pasaran, tegasnya lapor bernama. Beliau juga mengulangi kenyataan sebelum ini bahawa kegiatan penyeludupan diesel negara jelas dilihat berdasarkan penggunaan diesel bersubsidi yang meningkat lebih 80% daripada 6.1 bilion liter pada tahun 2019 kepada 10.8 bilion liter pada 2023 walaupun tiada peningkatan kenderaan diesel yang ketara. Kenyataan Menteri Keuangan 2 itu dipertahankan oleh Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dato' Armizam Muhammad Ali. Beliau berkata penyasaran subsidi diesel yang bermula 10 Jun lepas menyaksikan penurunan rampasan minyak diesel sebanyak 87%. Tren penurunan itu katanya adalah berdasarkan perbandingan bagi tempoh 20 hari sebelum dan selepas pelaksanaan penyasaran subsidi diesel. Menurut beliau, bagi tempoh 20 Mei hingga 9 Jun lepas, jumlah kes rampasan diesel yang direkodkan ialah 65 kes iaitu sebanyak 520,803 liter, manakala bagi tempoh 10 Jun hingga 30 Jun lepas iaitu 20 hari selepas penyasaran subsidi dilaksanakan, statistik menunjukkan hanya 14 kes melibatkan jumlah rampasan minyak diesel sebanyak 68,457 liter. Jumlah individu yang telah ditahan bersabit kes diesel juga berkurangan dalam tempoh yang sama iaitu daripada 40 orang kepada seorang sahaja. Perbandingan ini menunjukkan berlakunya penurunan jumlah kes yang signifikan, katanya dalam kenyataan. Bagi jualan runcit diesel sebelum dan selepas penyasaran semula subsidi, Armizan berkata, kini jualan purata harian di stesen minyak semenanjung Malaysia berkurang lebih 30% dan stesen di kawasan sempadan turun di antara 40% dengan 50%. Ini adalah indikator jelas pengurangan penyeludupan bahan api berkenaan. Penetapan harga runcit kepada paras harga pasaran tanpa subsidi mencapai hasil kerana langkah itu mengurangkan sebab untuk menyeludup. Jelasnya semasa menjawab soalan Ahli Parlimen Perikatan Nasional Rompin, Dato' Abdul Khalid Abdullah. Jawapan Menteri Kerajaan Madani sentiasa disertai dengan data, manakala kecaman Ahli Parlimen Pembangkang hanyalah berdasarkan emosi semata-mata sehingga keluar frasa lembu kenyang dan sebagainya.
Dalam hujah mereka, tiada data yang dibawa bagi membuktikan bahawa ahli parlimen pembangkang telah membuat kajian bagaimana penyasaran diesel boleh dianggap sebagai dasar zalim yang membebankan rakyat. Adakah mereka berfikir? Pagi tadi, Jabatan Peguam Negara AGC menolak representasi yang dikemukakan seorang pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Muhammad Rashidi Muhammad Said dan ahli perniagaan Muhammad Hussein Muhammad Nasir juga dikenali sebagai Datuk Roy untuk mengkaji semula dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah berjumlah RM640,000 sebagai dorongan untuk tidak mengambil tindakan reman terhadap Datuk Fakri Yassin Mahyadin Berita Harian. Fakri Yassin ialah anak bekas Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Mat Yassin yang juga pengerusi Perikatan Nasional. Timbalan Pendakwa Raya Farah Izlin Yusof Khan memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Session Suzana Hussein bahawa representasi yang dikemukakan Muhammad Rashidi Muhammad Said dan Datuk Roy atau nama sebenarnya Muhammad Hussein Muhammad Nasir 55 tahun pada 1 Julai lalu telah ditolak AGC semalam iaitu 4 Julai. Kedua-dua tertuduh diwakili Peguam Arif Azami Hussein. Pada 25 Mei 2023, media melaporkan Muhammad Rashidi dan Datuk Roy dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur atas dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah berjumlah RM640,000 sebagai dorongan untuk tidak menahan reman Fakri Yassin ketika siasatan SPRM. Mereka didakwa bersama-sama secara rasuah meminta untuk diri mereka atau bagi mana-mana orang lain suatu suapan wang tunai berjumlah RM400,000 daripada Siti Dalina Berhan yang dilakukan di sebuah restoran di Bangsa di sini antara 9 dan 11 malam 5 Mac tahun lalu. Mereka juga didakwa menerima suapan untuk diri mereka atau bagi mana-mana orang lain iaitu wang tunai berjumlah RM240,000 daripada Syed Farid Syed Al-Attas sebagai dorongan untuk tidak menahan reman individu sama semasa siasatan pihak SPRM. Perbuatan itu didakwa dilakukan di sebuah restoran di Desa Sri Hartamas antara jam 2 dan 4 petang 6 Mac tahun lepas. Pertuduhan mengikut Seksyen 16A/A Akta SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta Sama dibacakan bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah atau nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Muhammad Hussein juga mengaku tidak bersalah atas satu lagi pertuduhan meminta rasuah wang berjumlah RM2 juta untuk dirinya daripada Siti Dalina dan Syed Farid. Ia sebagai dorongan untuk menukarkan pertuduhan yang lebih ringan, menukar keterangan tertuduh kepada saksi dan mengurangkan wang jaminan terhadap kes pendakwaan yang dihadapi oleh ahli perniagaan Adam Radlan Adam Muhammad. Perbuatan itu didakwa dilakukan di sebuah premis di Kampung Melayu Kepong di sini pada Februari 2023 dan pertuduhan mengikut Seksyen 16A/A Akta SPRM 2009. Demikian nasib dua orang yang setakat ini seumpama kambing hitam yang menerima padah kerana bersekongkol dengan PAUS dan Jerong yang kini menjadi sebahagian daripada kluster mahkamah. Namun, menantu Mahyadin, Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan dan Mansur Saad masih menghilangkan diri. SPRM masih mencari Muhammad Adlan dan Mansur Saad, peguam yang juga pengarah dan pemegang saham Nurse Sdn Bhd, Nurse bagi membantu siasatan kes penyelewengan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Muhammad Adlan dan Mansur menafikan dakwaan bahawa mereka melarikan diri daripada menghadapi pertuduhan. Sebaliknya, tindakan keluar dari Malaysia dibuat secara sah atas urusan perniagaan dan telah memberi kerjasama kepada SPRM yang mengetahui keberadaannya. Untuk rekod, SPRM mula mengesan Muhammad Adlan dan Mansur Saad pada 7 Ogos tahun lepas bagi membantu siasatan sebuah kes isu rasuah dan penyelewengan.
Pelbagai usaha telah dilakukan oleh SPRM termasuk berhubung terus dengan kedua-dua penama dan peguam masing-masing. Namun mereka masih gagal menghadirkan diri ke pejabat SPRM. Hasil semakan SPRM dengan Jabatan Immigration Malaysia, kedua-dua penama berkenaan telah meninggalkan Malaysia masing-masing pada 17 Mei dan 21 Mei 2023 serta tiada rekod masuk kembali ke negara ini, kata SPRM dalam satu kenyataan. April lalu, SPRM dilaporkan telah mendapat petunjuk baru keberadaan Muhammad Adlan Berhan melalui transaksi kad kredit milik ahli perniagaan itu. Menurut Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki, pihaknya juga mendapatkan kerjasama daripada Polis Antarabangsa Interpol untuk mengesan menantu bekas Perdana Menteri ke-8 itu. Ada petunjuk baru beliau berada di suatu tempat hasil daripada pemantauan kita terhadap penggunaan kad kreditnya. Jadi dia berada di beberapa negara. Kita sudah memohon kepada Interpol bagi tujuan untuk refleks terhadap beliau. Tetapi dalam kes beliau, kita masih lagi mengesan dengan cara kita bagi tujuan untuk dituduh di mahkamah, katanya dipetik media. Menurut laporan, SPRM mengesahkan beberapa kertas pertuduhan ke atas Muhammad Adlan sudah lengkap termasuk jenayah pecah amanah. Janganlah takut balik kalau tak bersalah. Tak kesian ke kepada bapa mertua dan rakan-rakan bersekongkol yang kini berhadapan dengan pelbagai tuduhan di mahkamah. Dalam pada itu, jika Mahyadin merasa dirinya dan partinya bersih dan stabil, panggillah menantu tersayang pulang untuk berhadapan dengan keadilan. Ada berani? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Baiklah, Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada anda yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Masroh Mala. Assalamualaikum dan salam sejahtera.